Di Sarawak, jenazah dua beranak Alhamdulillah Ariza Ghazali dan Muhammad Afif selamat dikebumikan selepas solat asar di Tanah Perkuburan Islam Semariang, Kuching. Sebelum itu, kedua-dua jenazah tiba di Pangkalan Tentera Udara Diraja Malaysia, Kuching kira-kira jam 2.17 petang. Jenazah dibawa menaiki pesawat Charlie diiringi Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim, Menteri Kerja Raya Datuk Fadilah Yusof serta kakak Allahyarham Ariza Mat Zalina Ghazali. Ketibaan jenazah, dua beranak itu disambut ibu mangsa Dayang Jamilah Abang Anwar bersama ahli keluarga. Jenazah kemudian dibawa ke Masjid Jamek Negeri Sarawak untuk solat jenazah yang dipimpin Imam Besar Negeri Sarawak Datuk Jogi Suhaili. Turut serta melaksanakan solat jenazah Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri.